Pak Long terkilan. Sekarang ni, Muna seorang aja keluarga Pak Long. Dia masih marah kat saya lagi. Saya pun tak tahu macam mana saya nak pulihkan hubungan saya dengan Hamid. Sekarang ni saya macam nampak benda. Buat masa ni, I prescribe you something. Now I'm fired. You happy? Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada Muna kerana nasihatkan anak saya Hamid. I'm glad I could help. Keluarga tu adalah... Keluarga itu adalah segala-galanya. Keluarga itu adalah segala-galanya. Hello, Pak Long. Hello? Muna? Muna kat mana ni? Pak Long dah tunggu lama ni. Kata nak sarapan sama-sama. Pak Long, sorry. Muna kena pergi office. Muna kena cancel breakfast hari ni. Cancel? Alah, singgah sekejap lah. Pak Long dah belikan makanan ni. Sebab takut ramai orang. Biasalah, pagi-pagi queue panjang. Jadi takut Muna kena tunggu lama. Pak Long, sorry. Muna betul-betul dah lambat ni. Next time je lah kita makan breakfast. Muna belanja, promise. Awak okey, Muna? Cik Yusof. Saya nak... Cepat. Saya cuma nak tanya pasal cincin Encik Yusof. Cincin ini? Saya perasan Encik Azhar pun ada cincin yang sama. Ya, bukan kita aja. Ada berapa orang yang lain ada cincin yang sama. Ini anugerah khas. Saya, Azhar, Amin dan yang lain lagi dapat cincin ini bila kita tubuhkan yayasan amal kita dulu. Yayasan apa tu? Yayasan Delima. So, about the merger, I nak... Saya datang ni bukan cakap pasal merger tu. Oh, kalau bukan itu, then... 2 tahun lepas, Mahkamah Tinggi dah jatuhkan hukuman mati terhadap Yasin bin Siddiq atas tuduhan membunuh kawan dia, Samad bin Jahid. Semalam, keluarga Yasin terima notice of execution. Ini dia. Encik Yasin ni keluarga Encik Azhar ke? No. Tapi isteri dia ada hubungi Empower Aid, yayasan guaman pro bono yang saya tubuhkan untuk kes appeal. Appeal? Atas sebab? Menurut isteri Yasin, suaminya tak ada niat nak bunuh
kawan dia Samad. But the problem is, ada bukti yang menunjukkan Yasin bunuh Samad kan? Yes, ada bukti yang kukuh. Dan saya rasa dia patut dihukum. Cuma saya tak rasa dia patut digantung. So kat sini Olivia, saya minta tim Chu and Stratton untuk handle kes appeal Yasin ni. Encik Azhar rasa itu langkah yang baik ke? Apa orang luar akan ingat bila mereka dapat tahu yang Encik Azhar Amin terlibat dalam kes ni? You don't want them to think that you support a murderer. Of course not. Tapi dalam masa yang sama kan baik untuk imej saya. Bayangkan Olivia. Semua orang akan tahu tentang kisah sedih di sebalik kes Yasin ni. Dan tentang anak dia yang sakit. Dan macam mana yayasan saya cuba membantu Yasin. Kita akan dapat simpati. We will need the good press bila tiba masanya untuk umumkan remaja itu nanti. I faham. Tapi If you're not up to it, it's okay. I boleh cari orang lain yang lebih senior untuk, perhaps Yusof. I busy. Tapi Ariana boleh bantu dalam kes ini. She has an excellent track record when it comes to criminal cases. Good. Itu yang saya nak dengar. Masukkan Mona into it. Dia akan banyak membantu. Of course, as you wish. Saya, Azhar Amin dan yang lain lagi dapat cincin ini bila kita tubuhkan yayasan amal kita dulu. Mona, berapa kali Atuk pesan jangan sentuh barang tu? Kenapa dia kata ayah bunuh mak? Atuk kata ada orang lain yang bunuh mak dengan ayah. Surat khabar ni salah. Dia orang bohong. Ayah Mona tak akan buat begitu. Dia orang semua bohong. Tapi dia tulis. Oh, dia tulis. Dia tulis Mona percaya. Atuk cakap Mona tak percaya. Baik. Satu hari Atuk akan cari bukti. Biar Mona lihat sendiri. Baru Mona percaya. Semua orang akan percaya. Ya, semua orang akan percaya apa yang benar-benar berlaku pada 27 hari bulan Mei 2003. Mona, Ariana, boleh bantu? Olivia assign awak untuk bantu saya dalam kes Yasin bin Siddiq. Itu lelaki yang kena hukum gantung tu kan? Sejak bila kita handle kes tu? Sejak hari ini, kita akan handle appeal dia. Oh, wow. Okay. First time I handle kes jenayah macam ni. I hope you're not the type that scares easy. Mari kita pergi. Pergi mana? Prison. Good afternoon. Busy ke? Ingatkan nak pergi lunch, tapi kena balik juga handle kes ni. You tahu kan, I ni actually quite well-rounded. Expert litigator at commercial law, property law, family law, even criminal law. You dah tahu pasal kes appeal tu? I dah tahu pasal case appeal tu. No. And why not? I ada experience. Anyway, you tak nak tunjukkan kat partner-partner lain ke how good your protege is? Think about how good it'll be for you. I already said no. Ariana is on it with Muna. With... Are you serious? Kalau you nak, you boleh ambil kes-kes ini. Okay? We all have to make compromises. I suggest that you learn to do the same.
Cik Yasin, isteri awak minta bantuan Empower It untuk bantu kes ni. Saya tahu appeal Encik Yasin sebelum ni ditolak. Jadi pihak kami akan cuba untuk filekan post-appeal application. Cuma untuk bantu luluskan appeal ni, kita perlukan bukti baru. Saya tak nak appeal. Tak nak appeal. Kenapa? Tak perlu tahu kenapa. Saya tak nak appeal. Tapi menurut isteri Encik Yasin, awak tak sengaja bunuh Samad. Dia cerita macam tu. Dia salah dengar. Memang saya yang bunuh Samad. Memang saya yang bersalah. Cik Yasin, awak akan jalani hukuman gantung tak lama lagi. Kita cuma ada masa 6 hari je untuk hantar appeal ni. Kalau awak tak nak bantu kami, awak akan mati. Tu yang awak nak ke? Mungkin Encik Yasin boleh ceritakan apa yang berlaku. Cerita tu sama macam apa yang saya bilang pada polis dengan lawyer-lawyer sebelum ni. Pada malam tu, saya jumpa Samad sebab saya nak pinjam duit. Dia kata yang dia tak ada duit nak pinjamkan saya. Itu sebab kita gaduh. Saya tak tahu apa yang masuk dalam badan saya pada malam tu. Tapi tiba-tiba... Aku tak boleh tolonglah! Saya macam tak boleh kawal perasaan saya. Saya rasa marah sangat sampai... Mat! Saya ambil kayu dan saya ugut dia. Samad pula... Kau ugut aku bukan jenis yang makan ugut. Kita member tak lama gini. Kau nak ugut aku? Lepas tu saya hentak kepala dia dengan kayu tu. Mat! Bila dia jatuh, saya terus lari. Jadi bila awak hentak Samad dengan kayu tu, awak sengaja ke tak sengaja? Penting ke semua tu? Penting sebab kalau awak tak ada niat, kita boleh elakkan awak dari dihukum gantung. Apa gunanya saya lari dari tali gantung? Tak ada hukuman yang boleh hilangkan rasa kesal yang saya rasa dalam jiwa saya ni. Awak tahu tak? Samad tu kawan baik saya. Kita besar sama-sama. Makan sama-sama. Mak dia saya dah anggap macam mak saya sendiri. Tapi disebabkan saya, dia dah mati. Saya yang bunuh Samad. Awak faham tak? Saya yang bunuh kawan baik saya. Jadi biarlah. Biarlah saya mati. Arena, I dapat jumpa kes-kes presiden yang mungkin dapat bantu dengan kes Yasin. First, Sunjamurti Maniam, tahun 1996. At first, dia kena hukuman gantung, tapi bila buat appeal, dia dapat lepas sebab menurut CA, bukti atas dia kurang kukuh. Okey, tapi bukti kali ini kukuh. Ada kesan cap jari dan DNA Yasin tempat kejadian. Dan Yasin ada motif sebab dia gaduh dengan Samad pasal duit. Lagipun Yasin sendiri dah mengaku yang dia salah, so this won't work. Tahun 2005, robbery murder case. Ong Teck Kim lepas daripada hukuman gantung sebab CA dapati yang adik dia ada dekat tempat kejadian and adik dia yang bunuh orang tu. Mungkin ada orang lain yang terlibat dalam kes Yasin? I mean, menurut kes file ada... Dah. Polis mula-mula syak yang kesan kasut tu dari kasut perempuan sebab saiz kecil. Saya setuju. Tapi bila diorang siasat, diorang dapati yang saiz kaki Yasin match dengan saiz kasut tu. First time I dengar lelaki ada saiz kasut kecil macam tu. So, what else? Okay, ni. Capital resentencing cases. Ni semua appeals yang dibuat lepas Mahkamah Tukar Undang-Undang pada tahun 2013. This won't work. Kes-kes ni tak membantu. Pihak peguam bela Yasin dah cuba taktik-taktik ni masa hearing dia dulu. Tak jalan. It has to be something new. I tak boleh nak bayangkan apa yang Yasin tengah lalui sekarang. Apa yang dia rasa. Dahlah anak dia tengah sakit, yang dia rasa bersalah sebab dia bunuh kawan baik dia sendiri. Mesti dia depressed. Yeah. He's depressed. Apa salah tak terfikir pasal ni?
Dia depressed. Okey. Kalau kita boleh buktikan yang keadaan mental dia tak stable masa kejadian tu, dengan keadaan anak dia yang tengah sakit, perlukan duit dan judgement dia terjejas, kita ada kes. Diminish responsibility. Okey, I akan cari kes presiden tu sekarang juga. Munah, terima kasih sebab bantu saya dalam kes ni. You have good instincts. Tak terfikir jadi lawyer ke? Memang nak. Terima kasih, Pak. Good. We could use more good lawyers out there. Beli meja. Print apa tu? I masih tengah compile kes-kes presiden yang kita discuss malam. Kasih I 10 minit. Forget about that. Sekarang ni ada orang nak jumpa kita. Siapa? Puan Rindu. Mak Samad. Bila saya dapat tahu yang awak berdua nak appeal kes Yasin, hati saya remuk. Remuk sangat. Si Yasin tu dah rakut nyawa satu-satunya anak lelaki saya, Samad. Padahal Samad tu kawan baik dia, dah macam saudara. Sudahlah, Mak. Jangan ceritakan lagi. Abang Samad dah tak ada. Aku akan tetap bercerita. Aku nak dorang ni faham kenapa Yasin patut digantung. Puan, saya faham Puan sedih. Saya tak boleh bayangkan macam mana perasaan saya sendiri kalau saya lalui apa yang Puan lalui. Tapi dari segi undang-undang, Yasin berhak dibela. Jadi, kau nak Samad mati macam gitu aja? Hanya sebab Yasin tak dapat duit daripada Samad? Kajir? Kotak apa ni? Setiap malam, air mata aku akan mengalir bila aku tengok gambar dan barang-barang dia. Sebab aku sedar anak aku Samad dah tak ada. Jadi, aku nak korang tengok dan rasa apa yang aku rasakan setiap kali aku tengok gambar-gambar tu dan barang-barang dia. Tapi Puan... Tengok. Awak okey? Puan Rindu, saya benar-benar simpati dengan apa yang berlaku. Dan saya faham Puan nakkan keadilan. Pihak kami pun nakkan keadilan. Itu sebabnya kami kena bela Yasin dalam kes ni. Saya harap Puan faham.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa. Siapa yang salah mesti dihukum. Itu baru adil. Jangan ambil hati dengan apa yang Rindu kata tadi. They are just, grieving. Yeah, I know. Okay, so move on. Plan tetap sama. The argument is, yes, memang betul Yasin bunuh Samad, tapi dia lakukan semua ni sebab keadaan Minda dia terganggu. So, he doesn't deserve to die. Okay? You pernah buat appeal untuk kes jenayah? No, but I'll figure it out. Okay, good. Since you draft appeal, I akan call psychologist. Arena, I rasa kita patut lawan tuduhan atas Yasin. Lawan? On what grounds? I rasa ada suspek lain yang ada dekat tempat kejadian waktu tu. Suspek lain? Polis dah siasat, tak ada orang lain. Lagipun Yasin sendiri yang kata, dia seorang je masa tu. Yeah, I know. Cuma, I don't know, tiba-tiba I rasa macam ada benda yang tak kena dengan kes ni. Mungkin ada orang lain yang nak bunuh Samad atau mungkin... Muna, apa you cakap ni? You're rambling. No, I'm not. I cuma rasa, no, I tahu. I rasa you penat. Go home. But... Muna, kita dah tak banyak masa. But at the same time, you are no good to me like this. Ni mungkin sebab kita kerja sampai 3 pagi. Semalam sebab tu you tiba-tiba terfikir pasal teori-teori baru ni semua. Jadi I nak you balik. Come back fresh tomorrow. Okay? Apa lagi yang awak nak? Kan saya dah cakap saya tak nak appeal. Saya tahu. Saya cuma ada soalan sikit nak tanya. Masa kejadian tu, ada sesiapa dengan awak? Tak ada. Saya seorang je. Confirm? Suka hati awak lah. Kalau awak tak nak percaya, then Wait. Satu je lagi. Awak pernah nampak tattoo ni? Kajir ada tattoo macam ni. Haji? Oh, dia adik ipar Samad. Suami kepada adik dia, Yati. Terima kasih Pak Long. Tolong pasangkan meja ni. Siap nak taruh mana ni? Tu bilik kecil kat belakang tu. Ingat nak buat jadi study room untuk kerja. Kerja okey? Tengok macam busy. Busy juga. Sekarang tengah handle kes berat. Kes gantung. Oh. Muna tahu dia tak bersalah. Tapi Muna tak ada bukti. Lepas tu bila Muna bagi tahu lawyer Muna kenapa Muna rasa yang dia tak bersalah, dia tengok Muna macam... Siapa? Macam Muna tengok Atuk dulu. Bila Atuk berbual pasal teri-teri dia. Pasal mak dengan ayah. Muna bukan Atuk. Okey. Muna tahu. Tapi berat hati ni. Bila tiba-tiba terasa apa yang Atuk pernah rasa. Mungkin Muna tak patut keras sangat dengan Atuk. Mana pula benda ni? Benda apa? Allen key. Benda ni nak kena pakai Allen key baru boleh pasang. Tinggal lah ni. Besok je lah. Semalam Pak Long kerja. Siang free? Siang okey. Tapi siang Muna kerja. Yelah, Muna kerja. Tapi tak apalah, Pak Long datang je. Nanti Muna kasih pasport rumah. Serius? Serius lah. Pak Long bukannya orang lain. Keluarga.
Kenapa awak ada gambar ni? Ada kena-mengena dengan kes saya ke? Saya tak pasti. KJ dengan Samad, diorang okey? Okey je. Keluarga kan? Selalu sama-sama. Diorang dua pernah gaduh? Tak tahu pula. Tapi sebelum ni, Samad macam tak nak berbual pasal Kajir. Diorang macam ada problem betul. Kenapa awak tanya ni semua? Saya cuma nak pastikan yang tak ada orang lain yang terlibat. Itu je. Boleh awak beritahu saya alamat rumah atau tempat kerja KJ? No, I still want the evaluation. Okay, yes. Tomorrow 9 a.m. Thank you, Mr. Chang. Psikologis kata dia akan evaluate Yasin. Tapi dia kata kalau ikut apa yang dia baca dari psychological evaluation report Yasin dulu, dia tak yakin kita boleh lawan kes ni dengan argument diminished responsibility. So, kita nak buat apa sekarang? Kita cuma boleh harap yang evaluation dari psikologis kita ni good enough. Harap. Tu je. Ni nyawa Yasin tau. An innocent person's life is on the line. Innocent? Sejak bila dia innocent? I mean, you're innocent until proven guilty, kan? But he was proven guilty. Kita sekarang ni cuma boleh bantu untuk elakkan dia dari tali gantung. Tapi Ariana, I betul-betul rasa ada benda yang tak kena dengan kes ni. Kita kena siasat. Mungkin kita start dengan Kajir dulu. Kajir? Siapa tu? Adik ipar Samad, suami Yati. Apa kena-mengena dia dengan kes ni? Okay. Yasin ada bagi tahu I yang Kajir dengan Samad ada problem. Macam ada benda yang tak kena. Yasin? Bila Yasin cakap semua ni? Bila, Munah? You jumpa Yasin on your own? You had no authorization to do that. I had. No, Munah. This is not how we do things. Kita tak ada masa. Jadi kita kena buat apa yang terbaik untuk appeal ni sebab itu yang terbaik untuk Yasin. Kita cuma ada 4 hari untuk file appeal ni. 4 hari, that's it. Malam hari tu, I really thought I saw something in you. You ni bijak. Tak cepat give up. Banyak potensi. Tapi sekarang, I'm a little disappointed. How is it? Dead man dead yet? The appeal's going fine. Good to know. I tanya sebab Munah ni, she has a penchant for the dramatic. Susah nak ikut arahan. Suka nak buat investigation dia sendiri. And I'm just wondering if it's the same thing for you. Munah's fine. Maaf, Fadli. I sibuk. Banyak kerja. Of course. Tapi kalau I jadi you kan, I'd be careful. Keep her away from that case. Sebab kalau silap langkah, a man will be executed. Just food for thought. You okay ke? Ya, I'm okay. You buat apa kat sini? Tak tahu pula you ada meeting hari ni? Bos you nak I sign some documents. So, I datanglah hari ni. You pergi apa tadi? Macam
macam ada tak kena je. Tak ada apa. Just work. Pasal kes appeal hukum gantung tu ke? Ayah I bagi tahu I yang dia nak you on the case. Ayah you nak I dalam kes ni. Kenapa? Actually, ayah I ni jenis orang yang tak banyak cakap, you know. Kalau nak dengar dia puji-puji orang ni semua memang jarang sangat lah. But, dia ada cakap dengan I yang dia impressed dengan you. Cara you kerja, cara you fikir. Sebab tu dia nak kasih you peluang ni. Tak tahu pula dia buat gitu. And honestly, just between you and me, I pun impressed juga dengan you. You ni stubborn orangnya and... Excuse me? Bukan macam tu maksud I. Stubborn in a good way. You know? Sebab you ni firm, tegas, ada pendirian sendiri, tak senang goyah. And kalau you berani berdepan dengan ayah I, I'm sure you can face any problem, any challenge, anything. Thank you. So, apa-apa je masalah yang you fikirkan tadi, just have to face it head on. Kalau you rasa apa yang you buat tu is for the best, then you just buat je. Buat sampai orang sedar apa yang you buat tu is betul. Ya, actually betul cakap you. What's the worst that can happen kan? Limit-limit kena buang kerja je. Buang kerja? Okay. Why not you jangan buat apa-apa dulu. Kita fikir-fikirkan dulu. Ya, Ustaz. Dekat air kering. Haus. Kita pergi minum, discuss sekali. Sorry, I kena pergi dulu. Pantry kat sana, you haus kan? Kopi dia not bad actually. Yati! Sorry, saya nak kena pergi dulu. Sekejap je. Saya nak tanya sikit pasal suami awak, Kaji. Bila abang awak dibunuh, awak tahu Kaji kat mana? Kenapa awak nak kena tahu ni semua? Yati, saya tahu abang awak ada isu dengan Kaji. Macam mana awak tahu? Itu semua tak penting. Yang penting sekarang awak kena berterus terang dengan saya. Mana Kaji pada malam abang awak dibunuh? Malam tu, KJ dia ada kat rumah dengan saya. No, dia tak ada dengan awak masa tu. Tolonglah Yati cakap yang benar. Saya tak tipulah. Memang dia dengan saya. Tapi saya nampak. Saya nampak polis report. Katanya ada... Mungkin ada orang lain yang terlibat dalam kes Yasin. Menurut kes file ada... Polis mula-mula syak yang pesan kasut tu dari kasut perempuan sebab saiz kecil. Saya setuju. Ada apa? Kalau tak ada apa-apa, saya pergi dulu.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa. Siapa yang salah mesti dihukum. Hello? Hello? Sorry ganggu. Saya Muna, paralegal dari Cho and Stratton. Boleh kita berbual? Sorry, Olivia. I kena discuss something with you. Discuss apa? Munah. Dia sepatutnya jumpa I awal tadi kat prison tapi dia tak muncul. I call dia, text dia, no response. Dia tak ada kat office sekarang? Tak. I tanya semua paralegal yang lain. Semua cakap diorang tak nampak dia dari siang tadi. Jadi mana dia sekarang? Yati? Mak? Mak buat apa dekat sini dengan dia? Yati, Mak nak dengar dari mulut Yati sendiri. Apa yang berlaku pada malam Samad dibunuh? Apa Mak cakap ni? Yati, saya tahu KJ ada dekat tempat kejadian waktu Samad mati. Dan saya pun tahu awak ada dekat sana juga kan? Apa awak melipik ni? Kasut awak. Saya setuju kan? Polis ingatkan ini daripada kasut Yasin. Sebab dia pun saya setuju. Tapi ini bukan kasut dia kan? Ini kasut awak. Tak. Tak. Saya tak nak dengar semua ni. Yati, awak ada dekat situ malam tu kan? Awak nampak KJ bunuh abang awak. Kenapa awak rahsiakan semua ni? Ya, saya tahu, saya faham. KJ tu suami awak. Tapi takkan sampai awak nak biarkan Yasin, orang yang tak bersalah, kena hukuman gantung? Stop. KJ tak buat ni semua. Kalau bukan dia, siapa? Kau cerita dengan Mak. Sekarang, Yati. Malam tu, Abang Samad nak jumpa dengan KJ. Tapi bila kita dah sampai, Abang Samad dengan Yasin tengah gaduh. Kau kena tolong aku, Mat. Anak aku sakit. Aku bayar balik lah, aku janji. Aku bukan tak nak bagi, Sin. Tapi kau minta 10,000. Jangan tipulah. Aku tahu kau ada duit. Aku tahu sekali kau tolak supply kau untung berpuluh-puluh ribu. Kalau untung pun, itu duit aku kan? Habis, kau sanggup biar anak aku sakit? Kalau dia mati macam mana? Aku tak boleh tolong lah. Mat, kalau kau tak nak bagi aku duit, aku akan bagi tahu polis yang kau edar dadah. Aku akan bagi tahu diorang mana kau gerak barang-barang kau. Kau ugut aku Kita member tak nak bagi ni. Kau nak ugut aku? Mat! Abang. Seman. Abang okey tak? Seman. Abang, macam mana ni? Abang okey tak, Abang? Abang! Mana Yasin? Dia dah lari. Nak aku jaga dia. Tak payah. Ni semua salah kau. Asal pula salah aku? Kau ingat aku tak tahu Kau dah ambil duit aku kan? Aku minta tolong kau, suruh tolak barang aku. Habis kau kebas duit aku. Tak adalah. Aku ada pasang CCTV lah. Aku nampak. Mana duit aku sekarang? Mana? Abang, stop, bang! Abang, stop, bang! Abang, lepaskan dia! Stop! Yati minta maaf, Mak. Yati tak sengaja. Maafkan Yati, Mak. Orang yang bersalah mesti dihukum. Itu
Itu baru adil. Bos Muna tak marah? Muna siasat kes tu. Mula-mula marah. Tapi bila dah jumpa bukti, dah file affidavit, dia cuma kasih warning je. Habis budak tu lepas dari tali gantung lah. Belum tahu lagi. Tapi mahkamah dah terima apil kita dengan bukti baru yang kita ada. Polis pun dah tahan Yati dengan Kaji. Yang peliknya kenapa Yasin tak bagi tahu polis siang-siang pasal Samad? Dia tak nak Mak Samad tahu yang Samad Ida Dada. Dia tak nak remukkan lagi hati Mak Samad. Tak boleh bayangkan perasaan mak dia. Mula-mula hilang anak lelaki, lepas tu hilang anak perempuan. Pak Long ada datang sini tak tadi? Tak ada. Orang kerja. Apa? Tak ada apa-apa. Muna suka bilik tu. Terima kasih, Pak Long. Itu tak apa tu. Barang-barang atuk. Tak tahulah nak derma ke, kasih orang ke, buang ke. Ni. Ini beg Papa Una. Beg polis dia. Bukan atuk punya? Kan. Papa Una bawa beg ni pergi kerja hari-hari. Tengok. Kau buat semua ni untuk kebaikan abang tau. Abang nak abang berubah. Tu sebab jumpa semua ni. Nak tolong abang juga. Tolong kepala otak kau. Kau jangan nak setiap tolong aku Aku tak pernah minta tolong tau. Kau tunggu aku datang balik. Siap kau. Thank you.